Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa khabar anak-anak murid semua? Diharapkan semuanya sihat, sejahtera. Berjumpa lagi kita pada hari ini. Baiklah, hari ini kita akan belajar sebuah tajuk dalam bidang sirah, iaitu Sahabat yang Terpilih. Wah, tajuk yang menarik kan? Semua murid-murid ada sahabat. Baiklah murid-murid yang Ustazah kasihi sekalian, sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran, jom kita semak dulu apakah objektif yang perlu dicapai pada hari ini. Objektif pembelajaran tajuk ini adalah seperti berikut. Yang pertama, murid-murid dapat menyebut pengertian sahabat. Yang kedua, murid-murid dapat menyenaraikan beberapa orang sahabat Nabi yang terdiri daripada kalangan lelaki, perempuan, hamba dan juga kanak-kanak. Yang ketiga, murid-murid dapat menjelaskan kepribadian dan juga akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bersahabat melalui kisah kehidupan baginda. Yang keempat, murid-murid juga dapat mencadangkan tindakan yang boleh dilakukan dalam bersahabat. Seterusnya murid-murid, kita akan mulakan pembelajaran hari ini dengan pengertian sahabat dan pengertian sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Murid-murid ada buku teks tak? Sila ambil dan buka buku teks. Muka surat berapa? Buka buku teks muka surat 109. Dah jumpa ke? Alhamdulillah, jika murid-murid dah buka muka surat 109, jangan lupa sediakan pen dan kertas. Jom kita mula belajar. Murid-murid yang Ustazah kasihi sekalian, pengertian sahabat ialah orang yang sanggup bersama ketika susah dan juga senang. Selain itu, sahabat ialah orang yang mampu menegur kita saat kita melakukan kesilapan, dan juga maksud sahabat ialah mampu memberi pandangan dan juga nasihat yang wajar. Manakala pengertian sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula ialah sesiapa yang dapat bertemu Rasulullah, beriman dengan baginda serta mati dalam Islam. Baiklah murid-murid semua, seterusnya kita akan mempelajari sahabat-sahabat Nabi Muhammad yang terpilih, yang terdiri daripada kalangan lelaki dewasa, hamba wanita dan kanak-kanak. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah memilih siapakah sahabat yang sesuai untuk didampingi atau sebaliknya. Baginda bersahabat dengan semua lapisan masyarakat, sama ada kawan seagama,
ataupun musuh agama, tidak mengira darjat dan juga jantina. Mari kita kenali sahabat satu persatu yang telah terpilih. Murid-murid yang saya kasihi sekalian, sahabat yang pertama adalah yang bernama Abu Bakar As-Siddiq. Murid-murid pernah dengar nama Abu Bakar As-Siddiq? Tak pernah ya? Baiklah, mari kita kenali peribadi ringkas beliau. Abu Bakar As-Siddiq, beliau merupakan sahabat yang terawal memeluk Islam. Beliau pernah menjadi peneman Nabi ketika berhijrah ke Madinah. Abu Bakar As-Siddiq meninggal dunia pada tahun ke-13 hijrah. Murid-murid nak tahu kenapa beliau digelar As-Siddiq? Abu Bakar As-Siddiq digelar As-Siddiq kerana beliau sangat percaya apa sahaja yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika orang lain tidak percaya kepada baginda. Tapi Abu Bakar As-Siddiq sangat mempercayai Nabi. Selain itu, Abu Bakar As-Siddiq sanggup mendermakan seluruh harta benda beliau kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Ya, untuk digunakan dalam perjuangan agama Islam. Beliau juga sangat sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi diri beliau sendiri. Oleh kerana percaya, sayang, hormat dan patuhnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi telah memberi gelaran yang terbaik kepada beliau, iaitu As-Siddiq, yang bererti membenarkan, iaitu percaya segala apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa ragu. Sebagai membuktikan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga amat sayang kepada Abu Bakar As-Siddiq. Murid-murid sekalian, seterusnya sahabat Nabi yang kedua ialah Bilal bin Rabah. Murid-murid pernah dengar nama Bilal bin Rabah? Ya. Bilal bin Rabah merupakan sahabat Nabi yang pertama melaungkan azan. Beliau juga merupakan hamba yang terawal memeluk Islam. Bilal bin Rabah pernah dijemur di padang pasir yang terik dan diletakkan batu di atas dada beliau. Jika murid-murid fikir, sakit tak? Di panas yang terik, batu di atas dada. Ya, sakit kan? Selain itu, Bilal bin Rabah juga pernah menyertai perang Badar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan akhir sekali, beliau meninggal dunia pada tahun ke-20 hijrah. Bilal bin Rabah ini seorang yang taat dan patuh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sangat sayangkan baginda. Sanggup diseksa dengan kejam oleh majikannya dari kaum musyrikin. Bilal bin Rabah juga sanggup mengorbankan diri beliau untuk membuktikan sayangnya beliau kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuba murid-murid bayangkan kalau murid-murid berada di tempat Bilal bin Rabah. Sanggup tak murid-murid diseksa sedemikian rupa? Betapa sayangnya beliau kepada Nabi sehinggakan beliau tidak sanggup
melaungkan azan di saat Nabi wafat. Beliau sangat sedih dengan pemergian tersebut. Murid-murid yang Ustazah kasihi sekalian, sahabat Nabi yang seterusnya ialah yang ketiga adalah Sumayyah bin Khayyat. Siapa Sumayyah bin Khayyat ni? Nabi bersahabat dengan golongan wanita? Sumayyah bin Khayyat merupakan sahabat Nabi dari golongan wanita yang pertama mati syahid. Beliau merupakan ibu kepada Ammar bin Yasin. Siapa itu? Beliau dan suaminya Yasir bin Amir telah dibunuh dengan kejam, disiksa, dijemur di padang pasir. Sumayyah binti Khayyat ini seorang yang sangat percayakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga sanggup disiksa, dibunuh dengan kejam oleh siapa? Oleh tuannya Abu Jahal. Beliau dan suaminya Yasir bin Amir sanggup mengorbankan diri. Mereka disiksa dengan sekeras-kerasnya demi mempertahankan akidah Islam. Sumayyah mempunyai tahap kesabaran yang sangat tinggi sehinggakan beliau sanggup mati setelah disiksa dengan kejam oleh Abu Jahal dengan menikam tombak di tubuh beliau. Bayangkan murid-murid, Rasulullah sangat sayangkan keluarga ini sehinggakan baginda sendiri berdoa memohon kepada Allah agar keluarga ini dijauhkan daripada siksaan api neraka dan ditempatkan mereka di syurga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memanggil anak Sumayyah Ammar dengan panggilan Ibnu Sumayyah kerana memberi penghormatan kepada sahabat baginda yang baik dan sabar ini. Dan seterusnya sahabat Nabi yang keempat ialah Ali bin Abi Talib. Ya murid-murid, siapa Ali bin Abi Talib ini? Beliau merupakan sepupu dan juga menantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib merupakan kanak-kanak yang mula-mula memeluk Islam. Juga merupakan panglima Islam yang gagah. Ali bin Abi Talib meninggal pada tahun 40 Hijrah. Sayyidina Ali sentiasa menyokong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa kezaliman kaum kafir terhadap orang Muslim berlaku. Murid-murid yang saya kasihi sekalian, pada tahun 622 Masihi, semasa peristiwa hijrah berlaku, Sayyidina Ali mengambil risiko tidur di katil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantas berjaya mengelakkan satu percubaan membunuh baginda. Sedangkan pada waktu itu beliau adalah kanak-kanak. Beliau memeluk Islam ketika berumur 10 tahun. Nabi sayangkan beliau, kasih, patuh dan sebagainya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau terkenal dengan panggilan Karramallahu wajhah yang bermaksud memuliakan wajahnya
kerana beliau tidak pernah menyembah berhala dengan kekotoran dan keburukan jahiliah. Sepanjang 10 tahun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengetuai penduduk Madinah. Sayyidina Ali sentiasa menolong dan membantu baginda demi kemajuan umat Islam. Beliau menyertai semua peperangan bersama Rasulullah kecuali Perang Tabuk. Begitulah pengorbanan Sayyidina Ali terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat sayang kepada Sayyidina Ali yang merupakan sepupu dan juga menantu baginda. Baiklah, sekarang kita lihat pula contoh akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bersahabat, yang mana kita pun boleh lakukannya. Antaranya, yang pertama, sahabat yang menziarahi yang sedang sakit atau ditimpa musibah, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi sahabat baginda Sa'ad bin Abi Waqqas ketika sakit. Yang kedua, murid-murid haruslah akan biasakan diri membantu kawan yang sedang dalam kesusahan, sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membantu menanam pohon kurma untuk membebaskan Saidina Salman Al-Farisi. Yang ketiga, murid-murid haruslah memanggil sahabat dengan panggilan yang baik, seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memanggil Saidina Abu Bakar dengan panggilan As-Siddiq. Yang keempat, murid-murid haruslah sentiasa bersedia menerima teguran atau nasihat kawan-kawan seperti sahabat Nabi Al-Hubab bin Al-Munzir menasihati Nabi agar menukarkan tapak perkhemahan semasa peperangan Badar. Baiklah murid-murid yang saya kasihi sekalian, harap semua murid-murid boleh mencontohi akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh untuk diri sendiri dalam bersahabat. Murid-murid yang ustazah kasihi sekalian, daripada kisah yang ustazah ceritakan tadi, boleh tak murid-murid nyatakan beberapa kesimpulan yang boleh dijadikan pengajaran bila kita bersahabat? Baiklah, antara kesimpulan daripada pengajaran bersahabat menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi ialah, yang pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat memahami sahabat baginda. Apa maksudnya? Baiklah, maksudnya baginda akan selalu bertanya apakah hajat para sahabat yang perlu mereka lakukan dan masih tercapai ataupun belum hajat tersebut. Contohnya, sahabat baginda yang bernama Abdul Rahman bin Auf. Sebelum Abdul Rahman ingin bernikah, beliau telah berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanyakan mengenai mahar perkahwinan. Baginda Nabi mencadangkan beliau menyembelih seekor kambing dan mendoakan Abdul Rahman semoga diberkati Allah pernikahannya dan juga harta beliau. Ini menunjukkan bahawa baginda Rasulullah sangat memahami keadaan sahabat baginda.
Yang kedua, baginda Rasulullah sangat prihatin kepada para sahabat. Contohnya macam mana? Ya, murid-murid, sahabat baginda yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Pada suatu hari, Abu Hurairah dalam keadaan yang lapar. Hal tersebut diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda mengajak ke rumahnya dan meminta Abu Hurairah menghidangkan susu kepada para sahabat yang lain dahulu, termasuklah Abu Hurairah sendiri. Setelah itu, barulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum susu yang berbaki daripada bekas tersebut. Ya Allah, ya Tuhanku, betapa mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya harap murid-murid dapat mencontohi sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Yang ketiga, suka mengutamakan para sahabat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih mengutamakan orang lain berbanding diri baginda sendiri. Macam mana? Ya, contohnya kisah sahabat baginda yang bernama Sa'ad bin Waqqas, di mana baginda telah memberi jaminan ibu dan ayah baginda sebagai jaminan untuk Sa'ad semasa perang Uhud. Yang keempat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat merendah diri. Baginda Rasulullah sangat merendah diri dengan sahabat-sahabat baginda. Macam mana baginda merendah diri ya murid-murid? Contohnya, baginda pernah menjadi makmum kepada Abdul Rahman bin Auf semasa solat. Walaupun baginda seorang Nabi dan juga pemimpin umat Islam dan para Nabi, namun Nabi tetap merendahkan diri dengan sahabat baginda. Murid-murid yang Ustazah kasihi sekalian, secara keseluruhannya, bolehlah kita simpulkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat menyayangi dan menghormati sahabat-sahabat baginda yang lain, tidak kira wanita, kanak-kanak, lelaki dan juga hamba. Boleh tak murid-murid mencontohi akhlak Nabi ini? Sudah semestinya ya, kan sebab baginda adalah Nabi kita. Dan bila kita melakukan sunnahnya, kita akan mendapat pahala. Jadi, Ustazah harap mulai sekarang, murid-murid tanamkan diri murid-murid untuk mencontohi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Nabi kita. Murid-murid yang Ustazah kasihi sekalian, dah Ustazah terangkan nama sahabat-sahabat Nabi dan sebagainya. Cerita pun sudah. Baiklah, mari kita membuat aktiviti. Antara aktiviti yang disarankan murid-murid buat di rumah. Yang pertama, membuat kad aku janji dengan sahabat dan meletakkan kad tersebut di atas meja di dalam kelas. Murid-murid boleh membuat kad dengan cantik dan berikan kepada sahabat keesokan harinya. Yang kedua, murid-murid boleh membuat kad ucapan untuk sahabat yang sangat akrab dan memberikan sedikit hadiah untuk sahabat adik-adik. Tidak perlu mahal hadiahnya. Cukuplah sekadar sebatang pensel ataupun buku yang harga murah-murah. Seterusnya, Ustazah ingin menguji minda murid-murid dengan beberapa soalan lisan berkaitan tajuk hari ini.
Murid-murid dah bersedia? Baiklah, ambil pen dan kertas. Tuliskan soalan ini. Soalan pertama. Apakah maksud sahabat? Soalan kedua. Mengapakah kita perlu bersahabat? Soalan ketiga. Bagaimana murid-murid mencari ataupun memilih seseorang untuk dijadikan sahabat? Soalan keempat. Bagaimana murid-murid hendak membuktikan bahawa murid-murid sayang kepada sahabat murid-murid? Sekarang, Ustazah nak murid-murid tulis dan salin, kemudian berikan jawapan murid-murid kepada guru di sekolah. Baiklah murid-murid yang Ustazah kasihi sekalian. Sekarang, Ustazah nak murid-murid perhatikan gambar-gambar dan nyatakan apakah tindakan murid-murid apabila berada dalam situasi ini. Yang pertama, murid-murid melihat kawan dianiaya oleh orang lain. Apa yang murid-murid nak buat? Hanya melihat sahaja? Ataupun murid-murid nak tolong kawan tersebut? Fikirkan murid-murid. Yang kedua, kawan murid-murid mendapat kejayaan dalam mata pelajaran. Apa yang murid-murid rasa perlu murid-murid ucapkan kepada kawan tersebut? Takziah ke tahniah? Ya, fikir-fikirkan ya. Situasi ketiga, murid-murid ternampak kawan melakukan kesilapan dengan meniru semasa peperiksaan. Apa yang murid-murid nak buat ni? Bagi tahu cikgu atau biarkan je? Ha, ingat ya, murid-murid perlu buat apa? Mestilah memberitahu kepada guru. Yang keempat, kawan murid-murid telah diberi dengan panggilan gelaran si gemuk oleh kawan-kawan yang lain. Murid-murid rasa apa yang patut murid-murid nasihat kepada orang yang memanggil gelaran kawan adik-adik itu? Ustazah nak adik-adik fikirkan. Buat keputusan yang terbaik. Baiklah murid-murid, dalam bersahabat, kita perlulah menjadikan Nabi Muhammad SAW sebagai contoh tauladan kita. Untuk itu, murid-murid cuba amalkan apa yang telah kita pelajari hari ini dalam kehidupan murid-murid. Semua contoh-contoh yang Ustazah bagi tadi. Memanggil kawan dengan panggilan yang baik-baik sahaja tau. Tidak menyusahkan kawan dengan perkara yang tidak mampu untuk buat. Dan memberi bantuan sekiranya kawan memerlukan bantuan. Seterusnya, mengajak kawan melakukan amalan-amalan yang baik. Dengan perkongsian-perkongsian ini, dapatlah Ustazah harap murid-murid fahami untuk murid-murid saling memahami peranan seorang sahabat dan melakukan yang terbaik untuk bersahabat dan yang paling penting, perasaan kasih sayang, hormat menghormati dan saling percaya itu sangat penting dalam bersahabat. Baiklah murid-murid, sekian sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan murid-murid dapat membantu murid-murid semua dalam bersahabat. Semoga kita menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh dan sunnah dalam kehidupan kita seharian.
jumpa lagi dalam kelas akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.